Kami suami isteri pernah berada di negara Mak Saleh, negara bukan Islam, di Australia beberapa tahun sebab suami sambung belajar. Dia buat PhD di sana, bidang chemical engineering. Bagaimana kami melihat orang bukan Islam, tapi bila belajar, contohnya buat PhD, non-Muslim, tapi bagaimana dahsyat dan teruknya mereka non-Muslim belajar, buat research, buat kajian, sampai mereka tu tak makan, tak minum, tidur begini-begini dahsyat. Sampai saya selalu dengar apa orang Islam yang belajar sama PhD, dia kata mereka tak boleh kejar cara orang bukan Islam menuntut ilmu. Ketekunan, pengorbanan, perjuangan, sekian-sekian. Dan bagaimana knowledge mereka yang jauh begitu banyak, bagaimana cara mereka menghafal sesuatu fakta, bagaimana kemasnya kerja mereka dan sebagainya. Contoh mereka jaga makanan, pengorbanan mereka jaga makanan contoh. Hari tu kan saya dengan Uncle Kuang, macam-macam cerita lah. Ada Uncle Kuang tu kan, Uncle Kentang tu. Kami masa sebelum itu cerita di Australia kan. Tapi saya nak cerita orang bukan Islam tapi buat kerja amal banyak. Uncle Kentang tu, tahu kan? Yang mana ada NGO tolong orang susah seluruh Malaysia tu, carilah Uncle Kentang. Masa kami makan malam dengan dia, dia order lah mi bandung. Tapi dia minta dengan orang 3 mangkuk. Dan dia bagikan mi bandung tu kepada 3 portion yang kecil. Lepas tu dapat portion dia, mangkuk kecil. Mangkuk paling kecil, sup paling kecil. Lebih kurang 3 sudu je untuk makan. Dia kata, saya kalau malam makan 3 sudu saja. Saya kata, kenapa? Sebab mau bangun awal pagi. Pukul 4 pagi mesti bangun, Ma? Pukul 4 pagi dah kena bangun, pukul 5. Kenapa Uncle bangun awal pagi? Pagi-pagi kita semangat, pagi-pagi kita sihat, kita banyak kerja mau buat. Dan setiap pagi bila saya bangun, ini orang bukan Islam ya, cuba tengok forum saya dengan dia. Dia cakap sebab kita banyak mau buat banyak benda. Bila kita dikurniakan oleh Tuhan satu hari yang baru, mulakan dengan awal pagi dan syukur kepada Tuhan bagi hari yang baru, sebab kita ada tambahan satu hari lagi untuk mencantikkan kubur kita. Jadi Tuhan, dia tak sebut Allah lah, Tuhan bagi satu hari lagi untuk kita buat yang terbaik pada hari ini. Jadi mesti mau bangun pagi awal-awal. Kita pujuk, alah Uncle tak apalah, ini malam je, Uncle kan lapar. Sebab dia bagi tahu kami ketika tu, bila nak sampai ke pejabat kami, dia bagi tahu awal, kami lapar, kami belum makan. Jadi bila sampai je, kita terus bawa kedai makan di sebelah pejabat je. Dah kita faham dia lapar, ingat nak makan banyak. Tapi dia kata, oh tidak, malam tak boleh makan banyak. Sebab kalau makan banyak, susah nak bangun awal pagi. Elok bangun pukul 4 pagi, 5 pagi, keluar ada banyak kerja nak buat, satu hari lagi Tuhan tambah untuk mencantikkan kubur. Tengok kepercayaan dia. Jadi, sebab itu kita tanam, bila masuknya hari baru, sebelum ayam berkokok, sebelum muazzin, azan kan, kita punya nekat bangun sebelum itu untuk telinga kita mendengar panggilan Allah. Kalau kita tengah tidur, lepas dah azan, baru nak bangun menggeliat, Allahu Akbar. Sebab itu, ada hadis Nabi yang sahih. Dalam buku ni, salah satu buku ni, Nabi bersabda, sesungguhnya, apabila anak manusia itu tidur, kita tidur, lalu kita akan dibelenggu dengan 3 belenggu syaitan. Dan setiap belenggu tu, syaitan menjampi, maksudnya syaitan akan bisik, tidurlah, malam masih panjang. Syaitan belenggu pula dengan belenggu yang kedua. Syaitan sebut, tidurlah, malam masih panjang. Syaitan belenggu lagi, tidurlah, malam masih panjang. 3 kali. Dan belenggu syaitan ini, walaupun zahirnya tak nampak, tapi belenggu yang sangat kuat. Lalu Nabi bersabda, apabila kamu bangun, lalu kamu mengucapkan, memuji nama Allah. Kita pun bangun baca alhamdulillahi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Itu hadis Nabi tu. Memang doa itu daripada hadis Nabi. Ataupun Allahu Akbar contohnya. Lalu apa yang berlaku, Nabi kata akan terhurailah belenggu yang pertama. Lalu apabila mengambil wuduk, akan terhurailah belenggu yang kedua. Lalu solat, akan terhurailah belenggu yang ketiga. Dan apa yang berlaku kepadanya, Nabi kata, maka jikalah keadaannya dia begitu, dia akan melalui hari itu dengan bersemangat, dengan ceria, dengan bekerja, dengan, maksudnya Nabi sebut semangat, ceria, dengan bahagia. Namun sekiranya ia tidak melakukan hal demikian, maka harinya dalam keadaan muram, harinya menyedihkan, dan dia melalui hari dengan tanpa semangat. Subhanallah. Sebab itu kita ada istilah apa? Pejuang fajar, iaitu pejuang subuh, pejuang pagi. Umat Islam kalau boleh seirisi rumah,
ayah ni bangun awal pagi pukul 5, pukul 4.30 contohnya. Pukul 4 dah bangun, kejukan isi, sama tahajud, lepas tu baca Quran dan sebagainya, zikrullah. Cukuplah buat macam tu seminggu. Akan nampak perubahan yang besar dalam kehidupan kita. Bagaimana melalui hari dengan semangat, dengan efisien, buat kerja dengan bersungguh-sungguh. Bahkan kita akan rasa berdosa dan bersalah bila ada berlalunya masa di pejabat dengan perbuatan yang sia-sia. Bahkan kita ni sebenarnya kita tahu, hakikatnya kewajipan kita lebih banyak daripada waktu yang kita ada. Kewajipan kita sebenarnya lebih banyak daripada masa yang kita ada. Tapi bagaimana umat Islam hari ini, mohon maaf sebab saya sebenarnya kerja di agensi kerajaan juga. Bagaimana boleh melonggok, boleh borak-borak, boleh layan telefon, boleh layan laptop, boleh pula mengumpat, boleh siap masak-masak pula kat pejabat, boleh siap pergi makan dalam tempoh yang lama, boleh siap pergi mengetek. Wallahualam, kita tidak tahu bagaimana keadaan. InsyaAllah di tesis ni pun sama, mempunyai disiplin yang kuat. Sebab apa? Bila kita sebut raditu billahi rabba, aku redha Allah sebagai Tuhanku, pentadbirku, dan kita sebut wabil islami dina, dan Islam sebagai cara hidupku, dan Islam sebagai cara kerjaku. Sebab orang Islam, subhanallah, sepatutnya adalah umat yang terbaik sebagaimana Allah sebut, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kalian, kamu adalah umat yang terbaik yang dikeluarkan di kalangan manusia. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. 3 syarat. Kamu menyuruh kebaikan, kamu mencegah kemungkaran, dan kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sejauh mana ketika kita kerja, kita merasakan Allah ya basir, maha melihat kerja kita. Ataupun kita masih lagi berada di takut, pekerjaan kita adalah untuk dipersembah, untuk dipertonton, untuk diperlihatkan, dibuktikan kepada bos semata-mata. Kalau kita masih lagi di pengingkat itu, akhirnya kita akan ditempelak oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Apa maksud ditempelak? Maksudnya Allah akan dimasyar kelak. Wallahu alam bagaimana bentuk Allah menempelak hamba-hambanya, tetapi dalam Al-Quran Allah sebut di masyar kelak, ada di kalangan hamba-hambanya, Allah berfirman kepada hamba-hambanya, carilah manusia yang ketika kamu hidup dahulu kamu melakukan sesuatu kerananya. Adakah mereka boleh memberikan kamu sesuatu daripada bahagian pahala, daripada bahagian manfaat dan sebagainya. Contoh, kalau hidup kita masih lagi ditakut melakukan sesuatu kerana suami, apabila suami tidak puji, suami tidak menghargai, maka kita pun rasa lemah dalam berbakti kepada suami. Bila suami bagi gelamar, sayang ke apa, kita pun, oh bang, awak nak makan apa? Beria tu. Jaga suara pun lembut je. Sebab seminggu, baru minggu lepas suami bagi gelamar, contohlah. Tapi berapa lama bertahan tu? Tiba-tiba ada sesuatu perbuatan suami yang menguji sabar kita. Lalu kita lupa, rupanya kita berbakti pada suami sebenarnya kerana Allah. Apabila kita diuji pun dengan suami, kita tetap berbakti kepadanya sebab kita buat kerana Allah. Dan bila suami tidak menghargai apa yang kita buat dan kita tidak kecewa, sebab kita tahu yang memberi kita pahala bukan suami, tapi adalah Allah Subhanahu wa taala. Sebab nescaya di sana ada ramai lagi pekerja termasuk saya sendiri pun. Kadang-kadang kita buat kerja sebab apa? Nak tunjuk prestasi kerja kepada bos. Nak tunjuk apa yang kita buat pada bos. Dan kadang-kadang na'udzubillah berlaku an-namimah pula di pejabat, pengandu domba, nak bagi tahu dia buat kerja, orang lain tak buat kerja. Sedangkan orang yang sibuk tentang perihal kerja dia tak sempat mencari aib orang lain, tak sempat. Tak sempat nak fikir, tak sempat nak tengok, dan dia buat kerja dia dengan terbaik. Sebab itu orang yang ada sifat ihsan, iaitu yang disebut dalam hadis Nabi kan, ihsan itu apa? An ta'budallaha ka'annaka tarahu fa illam takun tarah fa innallaha yarah. Sadaqah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa? Ihsan itu adalah kamu memperhambakan diri, beribadah kepada Allah umpama kamu melihat Allah, dan jika kamu tidak mampu dan memang kamu tidak mampu, kamu merasakan Allah melihat kamu dan Allah melihat kamu. Begitulah.